Red colors aurore. 0. Block color 1. 1. Yellow color 2. 2. Sky color 3. 3. Green color 4. 4. Pow-pow color 5. 5. Black color 6. 6. Red color 7. 7. Black color 8. 8. Pink color 9. 9. Blue color 10. 10. Thanks for watching. Subscribe my channel.